Dan kita juga mestilah memelihara adat-adat puasa yang menambahkan pahala. Di antara adat puasa yang boleh menambahkan pahala ialah bersahur. Sahur ni sunat. Sahur ni bukan makan saja-saja nak kenyang, boleh pahala. Sahur ni jangan tinggal sahur. Kerana sahur adalah sunat puasa. Kalau kita buat boleh pahala. Walaupun namanya makan. Makan yang boleh pahala. Menjadi ijma' para ulama disunatkan bersahur. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tasahharu fa inna fis sahuri barakah." Bersahurlah kamu, sesungguhnya pada sahur itu berkat. Apa makna berkat? Berkat di sini ialah makanan yang menyihatkan tubuh badan, yang memberi kekuatan. Kita berasa rajin nak buat ibadah, ada berkatnya. Dan diberi pahala oleh Allah Ta'ala. Dalam hadis yang lain, sabda Nabi SAW, "Alaikum bihadas sahur, fa'innahu huwal ghidha, al-ghidha, al-mubarak." Kamu hendaklah bersahur. Sesungguhnya sahur adalah makan yang diberkati oleh Allah. Dalam hadis yang lain, sabda Nabi SAW, "As-sahuru barakah, fala tada'uhu, walau an yajra'a ahadukum jar'atama, fa inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasahhirin." Yang bermaksud bersahur itu berkat. Jangan kamu meninggalkannya walaupun terpaksa meneguk satu teguk air sahaja untuk mendapat kelebihan sahur. Maka sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat kepada orang-orang yang bersahur. Makna berselawat ni Allah Ta'ala mengurniakan rahmat kepada orang yang makan sahur.